Selamat datang ke Pitch Tree Morning Show dari DCI. Cara bijak untuk mula hari anda. Selamat menonton. Hello, Hello semua, selamat datang ke Pitch Tree Morning Show. Hari ini 8 hari bulan Jumaat. Kami bersama dengan Victor dari Mexico, Victor Gonzalez dan dia sedang tunjukkan pakaian casual Jumaatnya. Ya, bersama cikgu kami, Keshi Michael Roach dan saya, Juan Marina dari Colombia. Mari kita, mari saya mainkan soalan Solani Soalan ini datang dari Caludio, dari Argentina dalam bahasa Spanyol. Biar saya mainkan. Okay. So Ini in uh, dalam bahasa Spanyol biasa saya terjemahkan. Baik, okay. so, Claudio berkata, selama enam tahun saya alami kesakitan teruk di bahagian kiri badan saya di tangan, lengan, kaki hingga ke hujung kaki. Semua rawatan perubatan tradisional ada bukan tradisional tak berkesan. Saya seorang doktor pediatrik dan berusaha atasi penyakit ni dan kesakitan ni sepanjang masa. Saya selalu beranggap ada benih baik yang untuk hentikan kesakitan ni. Jadi, apakah pendapat anda tentang benih yang harus saya tanam untuk hentikan kesakitan saya ni? Terima kasih. Ini seorang yang mendalam dan menarik. Ia juga ada pelbagai sudut pandangan. Jadi Victor nak mulakan dulu? Ya, yeah. ah, saya boleh mulakan. Terima kasih, Kaldio. Soalan yang bagus. Soalan yang menarik. Saya rasa anda dah ada situasi yang sempurna. Anda lakukan ni setiap hari tahu dan dah ada cukup banyak benih-benih yang baik. Saya rasa cuma kena hidupkan Swiss saja, kan? <laughs> Saya juga rasa dia harus berfikir tentang sistem benih juga. Sebagai seorang doktor, beliau dah bantu ramai orang. Tapi saya nak cakap kepada kalian yang anda juga boleh musnahkan benih-benih itu. Tahu bagaimana? Contohnya, dalam situasi di mana anda menjadi marah, benih-benih marah yang ditanam pada masa itu akan memusnahkan benih-benih baik anda yang terdahulu. Jadi cadangan pertama saya ialah anda harus berhati-hati di dalam situasi di mana anda boleh menjadi marah. Wow, cadangan itu amat hebat. Saya rasa uh, saya ada dua cadangan yang bagus di sini. Anda kata minda kita ni telah wujud sejak berjuta-juta tahun yang lalu. Dan andaikan minda ini bukanlah otak anda. Anda boleh musnahkan otak anda tapi tak dapat musnahkan minda. Minda adalah sesuatu yang tak dapat disentuh. Jika anda letakkan bom atomik di sini dan letupkannya, ia boleh menghancur kotak tapi tak dapat menghancurkan minda anda. Jadi di minda anda ada banyak benih yang cukup untuk jadikan anda seorang yang kaya seperti Warren Buffett uh, sejak juta tahun lagi tahu. Tapi kami saja tak hidupkan Swiss. Saya suka akan catatan Victor kami belum hidupkan Swiss tu. Saya nak berikan nasihat kepada sesiapa saja kerana anda seorang doktor pediatrik, Kaulio. Anda dah banyak tertanam benih-benih yang baik seperti dicakapkan oleh Juan. Jadi saya nak cadangkan anda jadi lebih uh, serius dengan meditasi kopi saya seorang ahli peniaga saya seorang sibuk saya ajar meditasi kopi tapi saya kurang lakukannya dan saya rasa Uh, seorang seperti doktor mereka sangat cerdik dan belajar bertahun-tahun saya juga tuntut di Universiti Princeton dan kami tak ambil berat meditasi kopi kerana ia kelihatan terlalu senang dan tak mendalam jadi saya setuju dengan mereka anda hendaklah hidupkan Swiss tu dan menjadi serius untuk meditasi kopi setiap malam Ya, kadangkala -kadang saya rasa kita seperti robot, lupa kepentingan tugas kami. Kita tak lagi bersemangat, lupa untuk senyum atau mm, lupa menikmati hidup. Jadi, saya rasa anda boleh cuba untuk bergembira dengan kanak-kanak dan uh, berseronok uh, menikmati tugas anda setiap hari. Inilah jawapan saya. Ya, yeah. Betul same, sekali. Tepat sekali. Tempoh waktu yang diluangkan skis, adalah sama tapi tukar sikit pemikiran and anda dengan niat I yang jelas untuk atasi masalah pain ini. Pain in world, uh, satu lagi, ialah uh, saya tak pasti I'm jika ia betul, I'm betul uh, kesakitan ini bersama I'm dengan so penderitaan. Sore. Mungkin so, anda boleh berusaha untuk melegakan uh, penderitaan orang lain tak semata-matanya tumpu pada kesakitan fizikal uh, contohnya bantulah mereka yang bermasalah kebuluran jika anda bantu mereka akhiri masalah penderitaan dari kebuluran tu maka ia menjadi benih baik untuk bantu masalah kesakitan anda Ya, saya masih ingat ketika di biara kami berdebat tentang hubung kait antara badan dan minda. Saya berfikir kenapa perlu berdebat soalan ini sudah jelas jawapannya kan. Tapi terdapat bukti terkenal terkenal dari Dharma Kirti 15 uh, 1500 tahun dahulu. Menurutnya, sesuatu yang berlaku di dalam minda akan mempengaruhi badan dan juga sebaliknya. Misalnya bila minum alkohol, anda masuk sesuatu dalam badan yang mengakibatkan anda menjadi bodoh. Ini terbukti lah ada perhubungan antara badan dan minda dan di sebaliknya. Jadi, anda bekerja di syarikat yang besar dan terkenal, terdapat banyak tekanan dan stres yang kemudiannya anda akan berasa sakit dada dan ada alsa di usus dan lain-lain seperti itu. Jadi minda juga boleh mempengaruhi badan kita. Maka cara penyelesaian masalah fizikal boleh didapati dari segi mental seperti ambil berat terhadap orang lain misalnya cuba bantu pelayan yang gugup berasa lega ketika berada di restoran. Ah dengan demikian minda kita uh, mampu mengubah keadaan fizikal kita. Ah uh, elakkan fikir cara ni datang secara kimia, organik atau tak. Saya rasa sesuatu yang berkuasa dalam minda Mampu ubah keadaan fizikal. Cuba fikir macam tu, ya. Oh, itu betul. Apakah pendapat anda, Victor? Saya sedang berfikir untuk memperincikan proses klinik untuk pesakit anda. Boleh mulakan dengan menentukan niat. Sentiasa ingat kenapa anda nak bantu budak-budak tu adakah ni rawatan terbaik Terimalah pesakit-pesakit dan legakan hati ibu bapa mereka atau berikanlah harapan kepada ibu bapa tentang rawatan yang akan dilakukan buat pemilihan ubat dengan cermat berseronok dengan budak dan tugasan serta Uh, apakah ubat yang akan diberi kepada mereka berseronok dengan perutak budak itu uh, serta kop, meditasi kopi kerana ni cara terbaik untuk bangkitkan benih-benih baik anda tu. Ya, saya tengah fikir apakah yang paling berharga di dunia ini. Uh, saya jumpa ramai doktor sepanjang hidup saya dan kebanyakan mereka dah mati tapi saya ada seorang doktor yang sangat bagus kerana beliau akan berbual-bual dengan saya dia akan duduk dan bermula dengan ah uh, perbualan apa cerita baru apakah yang anda sibuk sekarang apakah yang anda buat sekarang yang seronok tu semua ni menyenangkan hati saya Uh, beliau tak semata-mata datang dan periksa corrector lah saya atau bagi nasihat kurang ambil apa tu uh, dalam bahasa Spanish uh, kurangkan pengambilan churros atau donat uh, sekurang-kurangnya beliau tanya khabar uh, tentang saya tentang ahli keluarga dan uh, uh, haiwan kesayangan saya tu jadi Claudia. Apa yang Victor sampaikan tadi ialah untuk anda tunjukkan prihatin uh, ketika berjumpa dengan pesakit-pesakit anda. Cubalah berbual-bual dengan mereka. Kamu bagus jika seorang, kan bagus jika seorang doktor yang sudi berbual-bual dengan pesakit walaupun dalam masa singkat seperti 4-5 minit tu. Ini pengalaman yang indah untuk pesakit. Benih kegembiraan yang ditanam ni akan ubah badan fizikal anda. Ya, saya nampak ramai doktor pada hari ini uh, merawati begitu ramai pesakit sepanjang hari. Mereka perlu rawat 20 hingga 30 orang pesakit. Jadi secara praktikal, jika anda rasa sangat baik atas rawatan yang diberi kepada pesakit-pesakit anda, catatkanlahnya di dalam buku nota atau dalam telefon bimbit supaya anda boleh ingat pada waktu malam Uh, jika tak anda terlupa apa yang telah dilakukan pada waktu siang dan tak dapat buat meditasi tentang perkara tersebut itu uh, jadi itulah cadangan saya ya yeah. uh, ingatlah perkara-perkara air muka pesakit-pesakit anda uh, fikirkan budak-budak tu gembira dengan rawatan anda semua ini agak penting ya yeah, cardio jangan anda lupa bahawa anda dah bantu ramai orang jadi memang satu perkara hebat bukannya satu perkara yang remeh temeh tau jadi saya jangan lupa tentang ni saya ingin tegaskan lagi dan ulangi sesuatu yang telah banyak kali diperkatakan di Peachtree Morning Show saya dan Veronica rasa bosanlah tinggal di rumah jadi kami membajak halaman belakang kami kami nak menanam pelbagai jenis sayur seran dan sebagainya di seluruh halaman belakang rumah saya. Jadi kami tabur benih tomato uh, di dalam tanah. Dua minggu kemudian, sepohon pokok peach tumbuh. Uh, sebenarnya kami dah tanam sepohon baru-baru uh, ni. Mungkin uh, jika anda tanam satu jenis benih dan sesuatu yang lain bercampak keluar, Tiada orang di dunia akan kata, oh, benih tomato tu tukar menjadi sepohon pokok peach. Anda tahu tiada sesiapa akan bercakap begini, kan? Tiada sesiapa yang akan menuduh tomato. Eh, itu tomato anda botol menjadi peach tree, pokok peach. Anda sepatutnya menjadi tomato. Anda tahu tiada sesiapa yang akan kata begitu, kan? Setiap orang akan berkata, oh. Mesti ada benih-benih peach di sini sebelum ni sebelum saya tanam tomato. Sejak orang ada kata uh, seseorang melemparkan benih peach di sini sebelum ni kan uh, sebab tu ia tumbuh. Jadi saya fikir kalau anda perlu percaya bahawa banyak benih-benih bayi yang telah anda tanam sebagai seorang doktor. Dan jika anda rasa sakit, ia tidak datang daripada apa yang anda lakukan sekarang. Ia adalah benih-benih lama. Uh, pokok pis tekan akan menjadi, uh, jika pokok pis tiada, tomato tu akan bertambah. Uh, jadi banyaklah bermeditasi kopi. Uh, biasa saya buat kesimpulan dalam tiga perkara. Nasihat peribadi saya ialah buatlah urutan uh, untuk budak-budak dan uh, pesakit-pesakit anda. Nikmati kerja anda dan lakukan meditasi kopi dengan banyak. Saya rasa untuk saya, tu dah cukup. Lah. Uh, cadangan saya ialah perhatikan semua perkara-perkara yang anda buat sepanjang hari. Kurangkan rasa marah tu sebab ia berkesan atas benda-benda lain. Kedua, buat satu senarai sebab anda jumpa ramai pesakit, kan? Banyak hal kena diingatkan. Jadi, pilihlah lima yang hebat dari senarai untuk meditasi kopi anda. ni dia hal yang praktikal. Okey, Claudio. Masa saya pergi ke doktor saya, beliau akan dengar. Lepas tu beliau keluarkan sekeping kertas dan catat. Hmm. hmm, Lepas tu beliau tengok saya lagi. Oh, okey. Hmm. Beliau catat preskripsi saya untuk farmasi. Lepas tu beliau tunjuk pada saya. Ah, preskripsi Dr. Mike ialah buat meditasi kopi setiap malam seperti biasa tapi kerana kesakitan anda tu dah lama enam tahun saya cadangkan ambil dua kali gandakan dosis ni jadi buat meditasi kopi semasa sarapan pagi dan mesti tonton Pistri Morning Show ya jadi saya cadangkan dua kali ganda dosis anda meditasi kopi Sekali pada waktu bersarapan pagi Dan satu lagi pada malam sebelum tidur Itulah preskripsi saya dari Dr. Mike <laughs> Okey, hebat Memang hebat Terima kasih dan kami ada pengumuman uh, Nanti yeah. Anak kena buat keputusan siapakah pemenang muzik minggu ni dalam dua minit ya. Baiklah, ini pengumuman pertama saya. Victor, itulah kerja anda ya. Seek questions at diamondcutterinstitute.com Oh, minggu ni kami ada Latvia dari Rusia, dari Argentina. Begitu seksi untuk dapat soalan-soalan dari seluruh dunia. Jadi, tolong hantarkan soalan anda terutamanya dari negara-negara yang kami belum terima lagi. Yang kedua, kami ada kelas penterjemahan. Kehadiran anda amat dilalukan. Uh, dua minggu, sejumlah 65 kelas penterjemahan yang akan mengaji kebijaksanaan puber dengan mendalam. Jika anda tak menggelilu, maksud saya tak buat kerja saya. Okey, Victor ni lah music mix yang anda kena hantar Spotify music mix anda ke sini. Ah, uh, kami dah ada empat atau lima orang yang hantar uh, music mereka. Kami baru baru mula program ni. Anda ada senarai playlist yang menang dari pengadil-pengadil untuk minggu ni? Ya, yeah, saya undi Ropi One. Ah, uh, untuk Ruby kan? Ya, yeah, Ruby. Maaf saya, Ruby. Uh, mari kita beri tepukan tangan. Uh, saya pilih dia. Saya tak tahu dari mana dia datang tapi saya dengar playlist tersebut. Uh, salah satu lagu buat saya menangis. Jadi terima kasih kepada Ruby Wang. Kami akan letak alamat playlist di dalam Facebook dan YouTube. Uh, agar kami dapat nikmati playlist itu pada hari Minggu itu hari Sabtu dan hari Ahad. Anda ada solat untuk hari Isnin? Ah tak, kami tak ada. Okey, kami akan akan beri kejutan kepada anda pada hari Isnin ya. Terima kasih semua ini memang bagus untuk anda ah, dalam rancangan ni. Ya. Yeah. Terima kasih ke Dr. Michael. Ah, Dr. ke Michael ya, Dr. preskripsi tu. Terima kasih menonton Page 3 Morning Show. Jumpa lagi.